Nabi SAW adalah manusia yang paling marah sekali. Sebab tu kita tengok Nabi SAW ketika mana Abu Jahal buat kepada baginda, baginda tak marah. Dek, ni cerita ni makruh ni. Ada dalam riwayat tafsir sebuah surah, Nabi SAW pernah dicekak dengan kain. Ni, boleh musyriki mekah. Sampai ni, jerat lihat ni. Nabi marah tak lah, Ustaz? Nabi tak marah. Nabi pernah solat, diletakkan perut untar. Jadi, Nabi tak marah. Tak Nabi SAW pernah doa kepada tiga manusia Abu Sufyan, Khalid Al-Walid, Abu Ruq Al-As Nabi doa supaya mereka tiga ni musnah Tapi oleh kerana turun ayat Al-Quran dalam suratul Baqarah Ayat yang membawa maksud Wahai Muhammad, bukan kamu nak maafkan mereka Ataupun nak menghancurkan mereka Turun ayat tersebut Nabi faham, Nabi tak doa dah Dan Nabi tak marah kat mereka Pak sini Lepas tu kalau orang tanya ustaz Nabi pernah doa ke kemusnahan orang ustaz <laughs> nah, ayah-ayah jawab, "Qonah hilan." Nah, Nabi tidak mendoakan secara khusus, tapi Nabi mendoakan secara umum. Tu silah. Tu yang kita dok baca doa apa? Ni lari tajuk segala ni. Tu yang kita doa qunut nazilah. Itu doa kemusnahan. Tak betul. Allahumma ya muzilal kitab wa ya mujriyas sahab wa ya hazimal ahzab wahai Tuhan yang menurunkan al-Quran. Teh, Wahai Tuhan yang menurunkan hujan, wa ya hazimal ahzab, wahai Tuhan yang memusnahkan tentera ahzab, ihzimhum, pelingkup depa, wansurna alaihim, menangkan kami atas mereka. Tak betul? Sebab tu kalau ada orang cakap panggilan, mana ada Nabi tak pernah doa kemusnahan orang? Mana? Perang Khaibar, Nabi doa kemusnahan orang. Waktu pagi tersebut panggilan, Nabi nak serang pokok Yahudi Khaibar, Nabi bangun Nabi sebut Allahu Akbar, kharabatil Khaibar. Allah Maha Besar, musnahlah Khaibar ada. Bakak lah khaybar lah Pelingkup lah khaybar lah Oh maknanya Nabi doa Ustaz? Ya Nabi doa Lepas tu jangan kata Nabi tak doa kemusnahan orang mana Nabi doa baik-baik ya Tidak silah Faham kan saya duk cerita ni? Macam kau duk nampak sapi sali nak kumpul ke malam ni <tuh>, Tak duduk sekejap ya Ustaz? InsyaAllah malam ni kita berhenti awal ni Betul ya Ustaz? <tuh>, nah, sebab tu nak minta apa segala tolong faham Bak marah Zat. Nabi pernah marah. Tapi bila perkara tersebut berkait dengan agama Tuhan. Tapi berkait dengan diri sendiri, Nabi tak marah kan? Kita balik. No? Bila orang pelecik agama Tuhan, kita relax. Kan? No? Orang kata yang ni tak bagus lah, yang ni tak patut lah, yang ni apa. Kita buat tak arti lah. Ya, kan? Tapi bila diri kita dihina, kita tengok kita melenting. Itu bezanya kita je lah. Eh, ni keluar isu macam-macam lah lagi kan kerajaan kelantan deh kan saman bukan Islam pak orang kan atas perbuatan masuk dalam enakmen tak buat tak senonoh dan sebagainya lagi ada ada daripada negeri sembilan piu jadi pausa nak tunjuk kata bantah nak protes undang-undang ataupun peraturan tersebut buat pi daripada kelantan minta maaf daripada negeri sembilan lagi boy ni, kita buat apa ustaz kita relax tak boleh Faham ke saya duduk cerita ni? Tungguh ni. Daripada Negeri Sembilan, ramai ada hampir 10 orang tu Pergi ke Kelantan. Buat apa Ustaz? Nak bangkang, nak bantah peraturan yang dibuat tu. Eh, kan keluar peraturan masalah salun tu. Ya. di Kelantan tu. Ya. walaupun dia melibatkan bukan Islam sekali Tapi dia masih lagi melibatkan soal moral. Ataupun soal kesopanan. Tata susilah. Sebab itu di BKL sebelum ini sekalian, beberapa tahun yang lalu orang saman orang putih dekat KLCC. Pasal apa? Duk bercium di sana. Jadi Ustaz, undang-undang tu boleh pakai Ustaz? Boleh pakai. Walaupun mereka bukan Islam, pada itu kalau ikut logik dia bukan Islam, bukan ada peraturan apa nak cium kat mana ikut suka. Tapi mereka tetap juga di saman. Macam apa? Cium di khalayak ramai, buat benda tak senonoh di khalayak ramai. Boleh jelah eh? ni. Sebab tu bila Kelantan buat, buat keluar isu. Habis tu nak kena marah Ustaz. Patut benda ni kena marah ke lah. Eh, tapi kita relax kan. Macam tu. Kan marah kan? Ay, tak ada respon nampak ke orang ni. Kau pasal ada rakaman gaya Tak ada respon. tak apalah mudah-mudahan je lah. Jadi tolong ambil pengajaran. Nak marah. Benda yang berkait dengan agama. Tolong marah. Tapi benda yang berkait dengan diri sendiri. Kalau boleh start daripada hari ni. Jangan marah. Tak kiralah orang kata apa pun Jangan marah orang sikit Ni sekejap saya nak cerita sikit Masalah syiah orang sikit no? Cerita bila sikit nah? Saya di masjid pertama baru ni Sahabat kita rekam kuliah Ustaz Abdullah bin Din Saya ikuti program ataupun kuliah tersebut Dan baru ni Ustaz Abdullah bin Din Buat program di bawah Jabatan Agama Islam Dua Pinang di Hotel Seri Malaysia Kuala Batas pun oh, saya ikuti ya, sekejap lagi kita ceritalah sebuah sikit sekejap nak cerita bahayanya syiah nah tambah -oh kau ro dia ha, tak kan ah ah ada yang mana ada nak minta tolong tukarlah nah tak tukar usahlah pegang dengan syiah segala walaupun hujah yang mereka kata apa takkan sayang pada ahli bait nabi pun salah kok ha. takkan kita duk ikut sayang pada ahli keluarga nabi pun salah kok ha. kita patut syiah ni tak apalah kita angkat sama rata apa siapa musuh kita utama Amerika oh. nampak ni antara hujah-hujah mereka dan lain daripada tu Ustaz, antara hujah yang mereka selalu pakai Ustaz, depa kata tak tengok. Yang kamu duk kata Quran ada empat yang Syiah tambah jadi empat dan sebagainya. Kamu tak tengok Quran ke ada satu ya. Nu popo Iran budak-budak Iran duk main baca Quran, bukan Quran tu juga kan. Ya, sekali antara hujah yang mereka pakai yang sampai satu masa kita rasa apa? Betul juga Syiah ni. Macam betul. Ha, kita cerita sikit. Tapi saya letaklah macam Ustaz Abdullah lah saya buka bidang dia Tapi tegak sikit-sikit nak cerita apa saya dapat boleh Boleh kot no? Kau ada syi'ah sini kan? Tak ada no, insyaAllah <tuh> nah, Jangan marah, kalau syi'ah pun jangan marah Malah ni kita mengaji bak jangan marah <tuh> Baik, hadis yang kedua Jadi poin yang pertama sekali Orang yang kuat adalah orang yang boleh tahan marah Hadis yang kedua An Abi Dharr radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: Iza ghadaba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis fa in dhahaba anhu alghadabu wa illa falyatdajjah aw kama qala hadis riwayat imam ahmad daripada abu darr radhiyallahu anhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda jika kalian marah dalam keadaan berdiri nabi kata kalau kamu duduk marah masa tu kamu tengah berdiri nabi sebut hendaklah duduk masa tu duduk kalau marah taim berdiri nak kontrol marah buat aja nak ustaz kalau berdiri duduk nampak nabi SAW alaihi wasallam ajar ni macam mana nak kontrol marah ni Maka kemarahan akan meninggalkan dia Maka kemarahan akan hilang Jika belum, kalau duduk pun tak hilang juga Nabi sebut, maka hendaklah dia tidur Kalau marah tak hilang juga Lena Bawa lah Yang ni yang kita tak buat je Sedangkan ini ajaran Nabi SAW Manusia bila marah Uzzat Nak hilang marah cukup susah bersegulan. Cara yang baginda SAW ajar kepada kita malam ini Apa dia Uzzat? Yang pertama sekali kalau beri, duduk Kalau duduk pun marah juga, lenang Cik, cik. Kau tak buat Kami marah Ustaz, kami tak lena Ustaz, kami tak tidur Ustaz. Kami start motor, kami keluar pergi kedai janda. kira kau okey tu. Tak ada. Nak lah. No. Ayah bibi bibi seri belakang Ustaz, popang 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 lagi lagi tension Ustaz eh. Kami start ambil kunci kereta, kami start kereta Ustaz, kami keluar pergi duk kedai apa? Kedai janda no? huh? Duduk Ha, kedai janda Ustaz sembang popang popang popang, -popang. habis Ustaz. Boleh tak menjelaskan Ustaz? Oh boleh zah. Kalau tak mau Ustaz, satu lagi kaedah yang ulama kita ajar, ambil uduk. Okay. Kerana marah dia berasal daripada syaitan. Syaitan berasal daripada api. Okay. Dan api ini, la yutfiwa, la yutfiwa, tidak boleh dipadamkan api ini, illa bilma' melainkan dengan ayam. Jadi kalau kata kita marah panggilan, agama kita ajarkan kita, masuk beli ayam, ambil ayam semayang. Tapi kalau marah juga Ustaz, lain daripada nak ambil ayam semayang Ustaz, boleh kan? Lain, no lah. Nah, ya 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 duk buatlah leno kan. Nah, geram-geram buat tarik pantai leno. Baik tu kalau boleh bagus sekali Nah, nak ni saya kata tak kat cari segala sendiri ni. No, nah. sama-samalah kita ambil bagus sekali. Bila kita marah bagus sekali leno nah. Nah, leno. Sebab itu kebanyakan antaranya macam ahli bagus sekali. Kita bukan seperti ataupun seumpama para sahabat. Sahabat Nabi radhiyallahu anhu ajma'in, mereka adalah manusia yang cukup-cukup sabar. Nah ni kita tak cari tak upaya orang sekali. Kita ikut macam mana yang Nabi SAW sebut Para sahabat tak apa saya Sayyidina Abu Bakar waktu berjalan satu hari bersama dengan Nabi SAW Ada seorang manusia datang marah kat dia Marah pumpang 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 Dia tak jawab lagi Dia tak jawab Sedangkan benda yang disebut itu tidak berkait dengan dia pun Tapi dia tak jawab Ketika itu Nabi SAW duduk bersama dengan dia Nabi ada di sebelah Tapi sewaktu dia nak mula bercakap tu Nabi SAW beredar meninggalkannya Dah kenal teruk dah. Dia nak jawab tak? Bukan apa Sekadar nak pertahankan diri Nabi SAW berlalu daripada tempat tersebut Akhirnya Sayyidina Abu Bakar tak jawab Tak jadi nak balas percakapan Sayyidina Abu Bakar jumpa Nabi SAW Tanya Kenapa waktu aku kenal tadi Kamu duduk bersama dengan aku Tapi lepas mula aku nak jawab ya? Kamu berlalu Kenapa? Jawab Nabi SAW Waktu kamu kena wahai Sayyidina Abu Bakar Mahfum eh Waktu kamu mula kena marah tersebut Aku nampak malaikat datang Mempertahankan kamu Lepas tu kamu kena lah. Malaikat mempertahankan kamu. Tapi bila kamu dah tak sabar, kamu mula marah, kamu nak jawab. Bila kamu nak jawab, aku nampak malaikat-malaikat beredar meninggalkan kamu. Pak Orang lah. Sebab tu Nabi SAW beredar daripada tempat tersebut. Sebab tu kalau boleh, heboh sekalian, bab berkait dengan marah ni, nak cerita lebih-lebih. Yang ada depan saya ni semua pakar lah kau, bab marah ni. <laughs> semua pakar lah Ya? Sebab tu nak minta kalau boleh, heboh sekalian, kalau kata apa yang terjadi kepada kita bila kita marah segala nak minta satu je, ubah. Ubah kedudukan marah tu. Diri duduk. Duduk marah juga Ustaz, Baring baring marah juga lena. Lena pun marah, keluar. Boleh tak selain? Faham ke saya duduk cerita ni? Faham noh insya-Allah sama-sama buatlah insya-Allah. Baik, yang terakhir. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna rajulan qala lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Awsini." Qala, "La taghdab." faraddada miraran qala la taghdab daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu seorang lelaki berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada seorang lelaki datang jumpa Nabi SAW dia sebut nasihatkan aku ausi ni nasihatkan aku ya Rasulullah baginda menjawab jangan marah la taghdab jangan marah diulanginya berkali-kali baginda berkata jangan marah nampak ke ada seorang lelaki datang jumpa Nabi SAW Minta pesan, minta nasihat daripada Nabi SAW Nabi pesan satu saja ya kat dia Jangan marah Jangan marah Jangan marah Sebab itu nak minta orang sekalian Anggaplah Nabi SAW nasihat kita pada malam ni sekalian Nah, Nabi pesan kepada kita sekali dengan saya yang cakap ni, kalau boleh sama-sama kita lagilah. Jangan marah. Nah, tak kira lah marah tu datang daripada siapa pun sekalian Bini buat perangai ke, anak buat perangai ke Sabar lah jangan marah Boleh kan? Nah, simple lah benda ni, simple Jadi sama-sama kita ambil pengajaran Kalau boleh jangan marah Kalau marah juga ubah kedudukan Cukup insyaAllah, selesai tajuk yang pertama Cuba kita tengok tajuk yang kedua Boleh kan? Bapak marah kan? Kan marah juga kan? Dah, insyaAllah Baik, jadi kalau kalah bola malam ni pun jangan marah. Baik. Tajuk yang kedua. Berkata yang baik. Hadis yang pertama. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakun khairan aw liyasmut. Atau sebagaimana hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, malam ni ayah ayah bubuskilan, tajuk yang kedua yang kita nak belajar adalah bercakap ataupun berperihal mulut. Nabi minta kepada kita tolong cakap benda yang baik. Tolong cakap benda yang elok. Dalil dia Ustaz, yang pertama, barang siapa yang beriman kepada Allah dan juga hari akhirat, maka berkatalah yang baik dan kalau tidak bisa, tidak boleh, maka diamlah. Ini hadis yang pertama. Nabi SAW nak nasihat kepada kita bos siapa di kalangan kamu orang yang percaya kepada Allah, percaya dekat hari kiamat, nak cakap cakap hak baik sudah. Tapi kalau tak boleh cakap benda yang baik, tak boleh cakap benda yang elok, tak boleh cakap benda yang benar, senyap. Yang ni yang tak upaya nak buat lagi ni. Yang ni yang kita tak upaya nak buat. Sebab apa Ustaz? Masing-masing ada lidah seorang satu, -satu sekali, lidah pula tak ada tulang. Oh, cukup susah lagi Tambah pula kita ni manusia apa sekalian Manusia yang minta maaf kita sebut Terdedah kepada apa Ustaz? Benda dosa, benda maksiat, benda mungkar apa sekalian Benda yang benar dan tak benar pun terdedah kepada kita Yang menyebabkan kita mengungkapkan kata-kata yang tak benar kepada orang lain Tak tahu Benda yang benar kita cerita, benda tak benar pun kita cerita apa Sedangkan benda yang tidak benar bila kita cerita Ini tanda kita ni tidak beriman kepada Allah dengan hari kiamat sebab tu nak minta ayah-ayah kubur Silan kalau boleh lah, kalau boleh. Start daripada malam ini nak bercakap, minta tolong. Tolong cakap benda hak betul ya, sudah. Minta tolong ni ya, lah. Nak ulas satu-satu perkara pun, ulas benda yang betul. Sudah. Tak tahu sudah. tak? Tahu, tak tahu senyap lagi ya, lah. Ha, ni ulas lagi Ulas ni, tak kira tajuk apa pun, semua ulas. No? Tambah lah kita diambang lagi ya, lah, tak apa lama lagi. Betul? Kalau kata maksimum apa ustaz, 120 hari lagi. Kalau kita minima Ustaz tak tahulah bila. Teruslah. Masanya ya teruslah cuba tengok cerita yang keluar bukan macam-macam kedah. Yang benar pun keluar, yang tak benar pun keluar sekali. Sebab tu nak minta ayah sekalian kalau boleh lah. Ayah ayah bila sampai tahap-tahap seumpama ini lebih kurang 3 4 bulan lagi nak boleh raya, mohonlah sekalian cuba terang. Lebih kurang 3 4 bulan lagi nak boleh raya saya nak minta satu sekalian. Ayah ayah dapat satu berita, dapat satu cerita, tolong siasat cerita tu jangan bawa lagi lah, siasat dulu ayah-ayah dapat satu berita orang tu cerita ni, dia ni buat macam ni dia ni buat macam ni, ayah siasat dulu cerita tersebut baru sebarkan pada orang kalau kita ni orang beriman Allah SWT berfirman jenayah <coughs> tersebut Allah idza ja'akum fasiqun binaba'in bila datang kepada kamu satu cerita surah al-hujurat fatabayyanu Allah kata siasat semak cek dulu cerita tersebut baru sampaikan pada orang antusibu qauman bijahalah bukan apa takut kamu tuduh orang lain dalam keadaan kamu tak tahu fatusbihu ala ma fa'antum dalimi takut-takut benda yang kamu buat itu kamu menyesal di kemudian hari betul nak minta Allah tolong jaga nah pasal mailah ni banyak ni utusan cara utusannya eh okay hak main internet, blog dan sebagainya sekalian. Oi, macam-macam. Ni ayah siapa ada cerita. Nah. Baru ni saya dapat maklumat tu segala. Tu yang kata tu kena kena siasat dah. Ayah dapatlah maklumat. Apa kes Kampung Buah Pala di Pulau Pinang dulu tu. Lah. Nah, yang mana kerajaan negeri suruh keluar tu. Lah. Nah, ada beberapa orang Pulau Pinang ataupun masyarakat yang duduk di Kampung Buah Pala tu kena keluar lah segala. Kemudian kerajaan negeri nak ganti dengan rumah lain. Betul. Kerajaan negeri nak ganti dengan rumah lain. Ada sembilan keluarga tak mau sign. Tak mau terima rumah tu sini. Okey, sembilan keluarga tak mau terima kan. Akhirnya orang sekalian, bila tak mau terima dia buat siapa? Mereka dicucuk oleh orang di belakang. Faham kot siapa cucuk orang? No? Hak tu eh. <laughs> Hak tu cucuk orang tu tak sign. Bila tak cucuk, minta maaf tak cucuk Bila tak sign orang sekalian, akhirnya mereka tak dapat rumah ganti dia. Kemudian baru ni orang bising. Mereka pergi bising pula kepada kota menteri, minta balik rumah tu. Lah. Ketua Menteri kata tak ada lah Dan akhirnya mereka balik jumpa dengan Seorang ahli parlimen di sebelah sini masjid ni Bila jumpa ahli parlimen Ahli parlimen tu bagi rumah Di mana Ustaz? Di Teluk Air Tawar Satu keluarga, dua biji hmm? Nak bagi sama nilai dengan hak di pulau Di pulau harga sebiji rumah 300-400 ribu Jadi yang di sini Ustaz Bagi dua biji sama nilai dengan 300-400 ribu Jadi satu keluarga dapat dua biji Sembilan keluarga, 18 biji Jom Masalah. Dan yang seronoknya Ustaz, rumah tersebut satu biji dia buat rumah, satu biji dia buat kuih. Sedangkan orang yang duduk di kawasan tersebut mengatakan kawasan ni Ustaz majoriti Melayu Ustaz. Eh. Orang Islam lah kau eh. Dulu tak ada kuih? Lah ada kuih lah. Hmm. Tak terserah lah. So, oh. Tak payah sebut lah kat mana. Kan nak tahu kan? Biarlah rahsia. Tunggu <laughs> saja. Dan benda ni ada Ustaz? Ada Ustaz tak mahu sebutlah tapi saya sebut dia teluk air tawar mereka bagi. Cerita tu betul tak? Cerita tu betul. Cuma mereka sebarkan satu lagi maklumat. Maklumat ni nak minta kalau ayah-ayah kok-kok lah ada di sini yang tahu cerita ni. Nak minta tolong lupa sikit ya. Mereka kata Hindu tersebut dapat rumah tanah wakah. Rumah tu berada di atas tanah wakah. Ha, nak minta yang tu je apa betul. Rumah tu tidak berada di atas tanah wakah. Pasal apa Ustaz? Majlis agama Islam Pulau Pinang dah jual tanah tu dulu kepada satu pihak pihak pemaju tu. Jadi rumah tu Ustaz, rumah pihak pemaju tu. Tanah tak ada kena mengena dengan tanah majlis agama. Yang tu je nak kena apa betul. Pasal hari tu saya dapat maklumat mereka kata tu tanah majlis agama. Bila kita cek rupanya bukan. Majlis agama dah jual. Tapi yang kita sedih mesti rumah tu ada kuih Taman tu ada kuih Hak tu tak tahan. Buat jelah betul noh. Siapa yang tahu cerita dia tahu gila. Siapa tak tahu cerita, jumpalah kepada yang tahu. Allah no? ni. Duduk kat situ juga. Nah. Bocok ada dia. Pak <laughs> ialah. Ya. Siapa yang bertanggungjawab Ustaz? Siapa yang terlibat Ustaz? Yang duduk di belakang segala, hak kita duk kata selalu tu lah. Baik jenah boleh. Tak mau lah. Nah, sebab tu nak minta nak kata apa segala, boleh kata. Tapi cuba cek dulu cerita tersebut. Lepas tu Ustaz, katalah. Sebab tu ayah-ayah buku sekalian Satu sabda Nabi SAW Ayah-ayah ambil malam ni Saya bagi kepada kita semua Nabi SAW bersabda kepada Abu Musa Al-Ash'ari Benda ni selalu saya sebut Malam ni kita ambil sekali lagi Nabi pesan kepada Abu Musa Al-Ash'ari La takallaman Nabi kalamin Hai Abu Musa Jangan kamu bercakap Tak minhu Yang mana nanti dengan kamu bercakap tu Kamu nak kena minta maaf balik kepada orang lain Jangan bercakap Lepas tu nak minta kalau boleh eh, Ibu Sekilan nak cakap fikir Ibu Sekilan. Nak cakap, cakap benda elok. Tak mau cakap Ustaz, nak cakap benda tak elok juga. Senyap. Boleh Ibu Sekilan tu? No? Kalian. Hadis yang pertama. Hadis yang kedua. Masalah bercakap juga Ibu Sekilan. An Jabir qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Assalamu qabla al-kalam. Allahu akbar. Ah ni nampak gaya kita nak kena apa betul ya? Eh? Nah, tambah-tambah cikgu bahasa Melayu. noh. <tusulain> Daripada Jabir radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sampaikan salam sebelum berbicara. Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita nak bercakap salam tu kena bagi dulu. Nak bercakap salam dulu. Assalamualaikum itu bercakaplah. Eh ini yang dikatakan assalam al kalam. Salam dulu baru bercakap. Boleh faham tak? Hmm. Yang mana hari ni pun sekalian tak apalah masyarakat kita saya rasa di Taman Gua Baru clear bab ni. Nak jumpa orang cakap mau bagi salam tu. Betul ke noh? <laughs> kami bagi salam Ustaz dekat orang hak kami kenal. Kan? Ayyu sallima alal ma'arif. Di antara satu daripada tanda kiamat kita bagi salam tapi kepada orang yang kita kenal sahaja. Itu tanda kiamat. Dan hari ni Ustaz memang bagi salam dekat orang hak kita kenal. Betul ke noh? Baik. Tak apalah Ustaz Cuma kita nak sebut di sini, manusia akhir zaman ataupun manusia ni nak cakap kena bagi salah. Sebab tu nak minta ayah-ayah yang jadi pengurusi. kok lah, di sini ada pengurusi majlis ke, pengurusi satu program ke, pengurusi forum ke. Nak minta kalau Ustaz tolong ubah-ubah sikit protokol yang ada. Pasal protokol yang ada sekarang Ustaz dapat-dapat mic yang dihormati. Ya. Yeah yang dikasihi yang berusaha habis-habis semua muslimin muslimat ya yang dirahmati Allah SWT assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh betul nak minta ubah sikit yang tu ya yang buat apa ustaz bagi salam dulu lepas tu barulah nak sebut yang dihormati ke yang berusaha ke yang dikasihi ke yang apa ke tak apa selepas daripada bagi salam ni nak buat jenah sikitlah protokol ni lama dah orang putih hijab ni kita bakal buat belakang kita tinggai hadis nabi sallallahu alaihi wasallam sayang dia boleh kau noh, lepas ni ubah sikit masalah. Nak cakap bagi jalan. Nah, salam ni muskilah Allahu akbar. Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis, la tadkhulunal jannata hatta tu'minun. Kamu ni kamu tak akan masuk syurga sehingga kamu ni orang beriman. Orang beriman saja masuk syurga. Tak beriman tak masuk eh. Wala tu'minun hatta wala tu'minuna hatta tahabbu. Kamu tak akan jadi orang beriman sehingga kamu ni berkasih sayang. Kamu jadi orang berkasih sayang Baru kamu dapat mencapai iman Tak kasih sayang dekat orang Kamu tidak mencapai iman Ala adullukum ala syai'in Mau tak kamu aku tunjuk pada kamu satu benda Infa'antumu Kalau kamu buat benda ni Tahababtum Kamu akan kasih sayang dengan orang lain Nabi sebut Afsus, afsus salama bainakum Sebarkan salam sama-sama kamu jadi Ustaz, kita ambil bahasa mudah sekali Bila sebarkan salam, jadi orang berkasih sayang. Bila berkasih sayang, jadi orang beriman. Bila beriman, syurga. Kalau kita baca daripada atas ke bawah pula, nak boleh syurga, kena jadi orang beriman. Nak jadi orang beriman, kena kasih sayang. Nak kasih sayang, kena bagi salam. Sebab itu Nabi pesan di dalam hadis yang lain, bagi salam sebelum cakap. Sebab itu Nabi tak tolong musliman, kalau bolehlah start hari ini, nak cakap, bagi salam. Boleh tak no? benda kena mengaji buat ya eh, ni. No, mengaji tak buat lagi lah. Hmm. No, tak tahu saja tak jadi. Hasil. Baik, sambung. Hadis yang seterusnya. An Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah hadithni bi amrin a'tasimu bihi Allahu akbar qala qul rabbi Allah thumma istaqim qultu ya Rasulullah ma akhwafu ma takhafu alayya fa akhadha bi lisani nafsihi thumma qala hadha aw kama qala hadis riwayat Imam Tirmizi cantik ajinya Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu berkata, "Saya tanya, ya Rasulullah, katakan kepadaku sesuatu yang aku berpegang teguh kepadanya. Kamu beritahu kepada aku satu benda aku nak pegang sungguh-sungguh begini ya Rasulullah." Rasulullah menjawab, "Katakanlah Rabbuhu Allah." Kamu kata apa? "Allah tu Tuhan." Summastaqim. Kemudian pegang dengan kata-kata tersebut. Maksud dia apa ustaz? Kasar bahasa sekali? Kamu beriman dengan Allah Kemudian pegang sungguh-sungguh iman kamu Boleh faham tak tahu? Nah. Kemudian Dia berkata lagi Ya Rasulullah Apa yang kau paling takut daripada diriku? Ya Rasulullah Daripada tubuh badan aku ni Apa yang kamu paling takut sekali? Kamu nak pesan apa? Nak suruh aku jaga benda apa? Yang aku kena jaga paling besar sekali ni Baik Baginda memegang lidah dengan tangan Dan berkata Ini Nabi SAW pegang ni Nabi buat macam ni. Nabi kata ni. Nabi keluarkan lidah baginda sallallahu alaihi wasallam, Nabi tunjuk ni. Maknanya ustaz, perkara yang Nabi sallallahu alaihi wasallam cukup titik beratkan untuk kita jaga apa sekalian? Hak ni. Sebab tu nak minta ayah-ayah ibu -ayah, sekalian, sekali lagi saya suruh sama-samalah ibu sekalian. Kita jaga lidah kita daripada buat perkara-perkara yang dimurkai Allah. Ayah-ayah buka dalam kitab kalau tak sila, saya lupa nama kitab tu sebut sekalian. setiap hari ni lidah sentiasa bercakap kepada anggota badan sekali hari-hari lidah jaga lidah kata apa wahai anggota badan bangun pagi ya lidah jaga lidah kata wahai badan wahai anggota badan ataupun minta maaf anggota badan akan cakap pada lidah minta maaf terbalik anggota badan akan cakap kepada lidah wahai lidah hari ini aku nak minta pada kamu tolong jangan buat dosa tolong jangan buat dosa kenapa dengan sebab kamu ni saja kami semua akan dihumban ke dalam neraka hari-hari ini dah cakap ni dah Allahuakbar huh? kau kemih di atas dua manusia yang paling kena teruk azab atas muka bumi musykil paling teruk kena ataupun minta maaf dua manusia ataupun dua jenis dosa yang mana manusia banyak kena dalam kubur yang pertama musykil la yastatiru min bawlih orang kencing tak lawas ataupun kencing tak suci dia kencing tak berdehem, dia kencing basuh tak bersih, dia kencing usulan tak basuh contohnya lah. Dan masalah ni banyak kena pada orang lelaki. Dan yang kedua Nabi sebut wayam syibin namimah. Dia bercakap dalam keadaan ataupun dia berjalan dalam keadaan mulut dia tu namimah, suka pindah cerita. Dia suka bawa cerita, dengar cerita ni, cerita kat sini. Dengar cerita kat sini, pindah kat sini sekalian. Nabi kata dua ni lah seksaan yang paling banyak sekali orang kena dalam kubur. tu nak minta kalau boleh sekalian tolonglah jaga lidah tu. Boleh kot noh. Tak cerita benda pelik-pelik lagi -pelik lah. Gila. Kalau boleh sudahlah, cerita benda baik sudahlah. Hmm? Tapi benda baik ni tak seronok noh. Hmm? Kita pergi duk kedai kopi sudahlah, cerita bab apa usah? Sama orang perempuan. Kan, no. hmm? jumpa tu cerita bab apa? Cerita bab orang pi haji. Hmm? Kita dia datang tu dia kata hantar dak Kak Poh? Kita tanya pasal apa? Hmm, Poh? Pah tu ni, nak nama dia pi buat haji. Habis tu? Lepas tu dia duduk bersiap lah, pergi pursu haji. Habis tu, Hmm, tengok dia lah baca Quran tak tinggal. Nampak? Habis tu? Nampak? Oh, dia hala ni hutang-hutang semua dia bayar habis dah. Agak-agak orang nak dengar tak cerita perempuan ni? Dia cerita hak tu orang hilang. Habis tu dah butik hutang habis dah, dah bayar hutang clear dah. Hmm, dia Allah alhamdulillah lah dengan laki dia baik lah. Tahu kata nak pergi haji. Habis tu? Kan? Hmm, dia duduk oh hari-hari mati di Madinah. Habis tu? Nampak? Kalau kita ke ayah-ayah pun duk tanya, habis tu? Habis tu betul? Pasal apa tanya habis tu Ustaz? Sebab cerita tersebut tak sensasi ke dia? cerita benda baik orang ni tak sensasi. Tapi cuba cerita benda buruk orang. Nah, ha, hantar orang noh ustaz. Ustaz mana? Ustaz Pawak Awak apa siapa? Hantar dia kata nak nikah lagi. Contoh, nampak cerita sensasi, semua so, bakal nak dengar belaka. Betul. Lah ni heboh dia, kan? jadi mana banyak orang dia ustaz ni nak nikah lain kan? Pasal dia duk mengajak duk budi nak nikah ni. Tu doa je lah Kalau no? jadi alhamdulillah. No? Tu <coughs> <Yeah>. saya <coughs> pergi mengajar banyak saya sebut masalah ni. Bagaimana apa kita nak bagi orang perempuan terima hukum tu ya, bukan apa. Orang lelaki memang terima ya? Hmm. Yeah. Orang lelaki dua tajuk oh, segala. Kalau kita sebut dalam kuliah, sebut dua tajuk ni celik mata. Nombor satu cerita bab politik, celik mata. Hak lena dah. Kan? Kita dengar bunyi khong-khong sebut bab politik ya. Oh celak. Tambah kalau kata kat Amno lagi dia celik. <coughs> Yang kedua, ustaz, kalau cerita bab nikah lain oh dia cuklek, deh. Tukar leh no, pun cilek ni lah, macam apa? Tajuk poligami. Hmm. Eh, sini doa pun, sini pun cilek juga tu Nampak ni, tengok <tong tong> lah. Macam apa ni? Macam apa ni? Macam apa ni? Macam apa ni? Macam apa